Makhluk halus atau gangguan misteri boleh berlaku kepada sesiapa sahaja di mana-mana lebih-lebih lagi pada individu yang lemah semangat dan berada di tempat-tempat yang keras. Bila melibatkan kerja-kerja dalam bidang perfilman ini, lokasi penggambaran tidak menentu bergantung kepada keadaan situasi dalam skrip yang telah ditulis. Ada kadangkala terpaksa melakukan penggambaran di tempat-tempat yang sunyi dan terpencil serta Rumah-rumah kosong yang telah lama tidak dihuni, terutamanya bila membabitkan filem-filem bergenre seram. Jadi, untuk video episod ke-41 kali ini, mister cuba senaraikan antara 10 kisah seram pelakon yang pernah berhadapan dengan gangguan aneh dan misteri di set penggambaran hingga ada yang tahap sampai dirasuk oleh makhluk halus ini. Berhati-hati juga jika anda lemah semangat untuk menonton video ini. So Let's check it out. Pengacara dan pelakon Shazza B mendedahkan dia melalui pengalaman sebenar berhadapan kejadian mistik apabila diganggu oleh makhluk halus ketika terbabit dalam penggambaran untuk drama Jangan Ganggu Jodoku. Dalam drama itu, dia melakonkan watak utama sebagai Aliza, iaitu seorang pemilik saka keluarga dan memang banyak melakonkan babak dirasuk. Pada hari kejadian, dia perlu melakonkan babak dirasuk ketika sedang bersanding di atas pelamin. Waktu itu pula adalah selepas maghrib. Namun, ia bukanlah babak kena rasuk pertama yang dilakonkan. Sebelum itu lagi, memang dah banyak kali buat adegan berat kena rasuk di atas pelamin sewaktu nak berkahwin, tapi tidak pernah pula diganggu. Cuma ketika mula nak melakonkan babak itu, dia memang dah rasa seram sejuk, tak sedap badan, jantung berdegup kencang dan berdebar-debar. Kemudian, dia perlu buat babak jerit, tapi ceritanya tiba-tiba terputus sebab rasa macam ada orang tarik tangannya katanya. Dia sukar untuk melunaskan babak itu kerana seperti dihalang sesuatu. Akhirnya, dia direhatkan di dalam bilik dan dibaca ayat kursi serta terus menangis tanpa henti kerana perasaan rasa amat sayu. Dalam bilik itu, dia ada bersama dengan rakan pelakon iaitu Norin Iman. Dia turut berkongsi rasa lain macam seram sejuk itu dengan Norin dan tak sangka pula dia pun turut merasainya. Norin juga turut meracau hingga keluar dari bilik. Keadaan jadi tak terkawal serta penggambaran langsung dihentikan. Memang tak boleh buat apa ketika itu dan ia jadi pengalaman yang sangat bermakna buat dirinya. Pelakon Zahiril Azim pernah mengalami kecederaan terseliuh buku ketika menjalani penggambaran filem ada hantu sekitar tahun 2020 dulu. Filem ini menjalani penggambaran di sebuah banglo lama yang terbiar iaitu di Pulau Keri, Kelang, Selangor. Ketika penggambaran sebuah babak filem tersebut, Zahiri terasa dirinya seperti ditolak sesuatu hingga menyebabkan dia terjatuh lalu terseliuh pukul lali. Ketika itu, dia perlu melakukan satu babak menenang pintu dan melompat masuk. Selepas membuat latihan, dia tahu momentum untuk melompat serta untuk jatuh. Masa latihan itu, semua okey sahaja. Tetapi, apabila tiba waktu untuk syuting, semasa melompat, terasa ada satu daya yang menolaknya. Beliau terjatuh dengan salah hingga menyebabkan kakinya terseliuh. Beberapa minggu selepas projek filem itu, Zahiril menerima tawaran untuk sebuah projek genre seram lain tetapi di lokasi yang sama. Kali ini, gangguan yang dialaminya lebih teruk. Pada awalnya, ia hanya kacau-kacau biasa sahaja. Bermula dengan mengganggu kamera sehingga rosak. Kemudian, cermin kereta pengarah pula dipecahkan. Namun, kemuncaknya ialah pada hari terakhir penggambaran di mana dia betul-betul menunjukkan dirinya di hadapan semua termasuk kru-kru di situ. Pelakon Wafarina Roslan pernah menceritakan yang dia pernah nampak sosok lembaga itu semasa penggambaran telefilm seram budak pendamping untuk adegan berdarah di sebuah universiti yang terletak di Tanjung Malim, Perak. Semasa kejadian, mereka sedang menjayakan sebuah babak yang dipenuhi dengan darah sekitar jam 12.30 malam. Semasa itulah dia melihat satu lembaga tiba-tiba muncul dan duduk di kawasan yang dipenuhi dengan darah tersebut. Katanya, Darah yang digunakan sebenarnya hanyalah darah palsu sahaja. Mungkin lembaga itu suka dan mula tunjukkan diri. Dia tidak kacau sesiapa, cuma sekadar memberitahu yang dia ada di sana. Selepas nampak lembaga tersebut, Wafa ambil pendekatan untuk berdiam diri. Jika dia menunjukkan reaksi takut atau beritahu sesiapa tentang apa yang dia nampak, ia akan membuatkan semua orang yang berada di set tidak senang duduk. Sekiranya Perkara itu terjadi, sudah tentu semua orang tidak dapat melunaskan kerja, apatah lagi berlakon dengan baik. Ini bukalah kali pertama dia berdepan dengan kejadian sebegini. Sebelum ini juga, dia pernah terserempak dengan makhluk misteri ketika pulang daripada penggambaran. Orang kata, larut malam adalah masa dia. Wafa pernah ternampak ada lembaga besar dan kakinya panjang. Dia langkah sekali saja untuk melintasi lebuh raya selebar tujuh garisan. Wafa jadi takut sampai terus demam. Mungkin ketika itu juga, dia sedang datang bulan. Orang kata, benda itu mudah ganggu kita dalam keadaan begitu jelasnya. Pelakon berpengalaman Fauzi Nawawi yang sudah terlibat dalam bidang seni ini selama hampir 30 tahun mempunyai pelbagai kisah misteri semasa penggambaran salah satu yang pernah diceritakan olehnya apabila dia ternampak sosok lembaga tanpa wajah berdiri di belakangnya kejadian itu berlaku beberapa tahun yang dulu ketika dia menjayakan sebuah naskah Melayu purba serta turut mengenakan pakaian-pakaian lama orang dulu-dulu lokasi rumah tempat syuting pula ketika itu berada di Sayong, Kuala Kangsar, Perak Semasa syuting itu berjalan, tiba-tiba lampu set syuting itu terpadam dan sementara menunggu, kru untuk membetulkan lampu itu semula, dia bangun dan cuba untuk membetulkan pakaiannya di hadapan perabot lama dalam rumah itu yang ada sebuah cermin. Ketika sedang membetulkan pakaian, tiba-tiba muncul satu sosok manusia di belakangnya yang turut membetulkan pakaiannya juga. Pada awalnya, Fauzi menyangkakan yang itu adalah kawannya yang turut sama berlakon dalam cerita itu tetapi setelah diamati dalam cermin tanjak yang dipakai olehnya itu tak sama dengan tanjak yang digunakan kerana tanjak sosok manusia itu sangat tinggi memanjang ke atas sedangkan tanjak yang dipakai oleh semua pelakon di situ semuanya pendek-pendek dan dikepak ke depan Fauzi cuba menegur tetapi dalam keadaan samar-samar gelap itu dia ternampak cermin reflect di depannya yang manusia sedang berdiri di belakangnya itu tiada wajah kosong pada bahagian mukanya Fauzi hanya mampu beristighfar ketika itu kerana dia sudah tahu yang itu bukan manusia biasa Pelakon Nur Fazura pernah mengalami pengalaman menakutkan ketika menjalani penggambaran sebuah filem seram dendam Pontianak beberapa tahun yang lalu. Dia terserempak dengan seorang wanita yang berpakaian menyerupai dirinya dalam filem itu. Kejadian itu berlaku pada jam 3 pagi ketika dia bersama kru produksi sedang berehat selepas menjalani penggambaran salah satu babak filem itu. Ketika itu, beberapa orang kru menyuruh dia melihat ke arah belakang dan alangkah terkejutnya apabila dia melihat seorang wanita berpakaian menyerupai wataknya yang berbaju kebaya putih dalam filem ini. Mukanya tertutup dengan rambutnya yang panjang mengurai dan duduk menghadap ke arah mereka. Fazura berkata, "Itu adalah pengalaman pertamanya berdepan dengan situasi itu apabila melakonkan watak hantu. Mungkin benda itu datang singgah untuk melihat dirinya melakonkan watak hantu itu. Namun, dia tetap bersyukur kerana semua di set tidak mengalami sebarang gangguan ataupun masalah lain katanya. Berkongsi kisah seram yang dialami oleh pelakon Kodi Rashid ketika penggambaran telefilm untuk siaran Astro 44 hari bangkitnya Pocong di Negeri Sembilan beberapa tahun yang lalu. Dia pernah diganggu oleh beberapa kejadian mistik di sebuah rumah kampung tempatnya menginap. Menurut pengalaman tuan rumah itu iaitu Wan, rumah ini sebenarnya pernah berlaku berbagai kejadian-kejadian pelik. Malam pertama di rumah itu, selepas habis syuting sekitar jam 4 pagi, dia terus bersiap untuk tidur sekitar 5 pagi. Apabila mahu mula melelapkan mata, tiba-tiba mukanya seperti dihembus oleh seseorang. Buka je mata, tiada sesiapa pun di situ. Bila nak sambung tidur semula, dia mendengar tapak kaki orang berjalan kerana lantai rumah itu adalah rumah kayu. Tetapi, bila dia memanggil, tiada sesiapa pun yang menyahut. Dia bingkas bangun dan buka lampu. Tapi, ternyata tiada sesiapa di situ. Turun ke bawah juga, dia nampak Wan yang tengah tidur. Malam keesokannya juga, dia masih lagi tetap diganggu apabila terdengar bunyi barang jatuh yang sangat kuat dan juga bunyi pintu bilik sebelah yang dihempas dengan kuat. Lebih mengerikan, apabila salah seorang daripada kru produksi ternampak terlibat pocong dalam rumah terbabit. Masa nak tidur tu, dia perasan ada dua ekor pocong berdiri di sebelah dia, satu tinggi dan satu lagi rendah. Bila dia baca ayat kursi, pocong itu gelakkan dia. Tapi, dia tak boleh nak bangun atau lari sebab badan dia jadi kaku. Sampai, dia berzikir barulah pocong itu hilang. Kisah misteri mengenai pelakon Nera Azizi ini pernah diceritakan oleh penerbit Ari Zahari dan Zalif Siddiq di mana mereka tidak menyangka penggambaran drama berjondra seram yang bercerita tentang tarian ulit mayang berhadapan dengan beberapa insiden menyeramkan. Penggambaran yang dijalankan di beberapa lokasi di sekitar Perak itu menyaksikan kejadian mistik apabila lima individu termasuk kru, pelakon dan penari diganggu oleh entiti yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar manusia. Hari pertama penggambaran, salah seorang pelakunya iaitu Nera Azizi diganggu oleh makhluk halus ketika sedang melakonkan babak di tepi pantai. Tujuh lelaki terpaksa memegang badan Nera yang meracau dan seorang ustaz dipanggil untuk mengubati pelakon itu yang kerasukan. Ketika dibacakan ayat dan potongan surah dalam al-Quran, Nera bertindak menumbuk ustaz tersebut. Namun Mujurlah keadaan dapat dikawal serta merta. Semasa penggambaran drama itu juga macam-macam lagi keadaan lain yang berlaku. Antaranya suara wanita menangis yang dapat dirakam oleh audio ketika proses penyuntingan. Bukan itu sahaja, penduduk sekitar kawasan itu juga ada bercerita bahawa terdapat sebuah pulau tidak jauh dari lokasi penggambaran yang dikatakan tempat tinggal puteri dari alam berbeza. Pelakon dan pengarah Pierre Andre berkongsi tentang kisah misteri yang dialaminya dalam sebuah filem arahannya yang berjudul Paradox yang menggunakan mayat sebenar bagi tujuan penggambaran. Filem tersebut mengisahkan tentang individu yang bekerja sebagai pengawet mayat dan beliau juga menjadi salah seorang pelakon utama dalam filem ini. Selepas tidak dapat mencari pelakon yang dia mahukan dalam filem itu. Ia menceritakan tentang orang yang membedah mayat dan orang yang mengawet mayat. Filem ini menggunakan dua mayat sebenar untuk lakukan penggambaran. Walaupun penggambaran filem itu sudah berakhir dalam 2-3 tahun yang lepas, tetapi dia masih lagi tetap menerima gangguan misteri itu. Antaranya seperti benda bergerak sendiri, botol minyak wangian tiba-tiba jatuh dan seperti ada orang berjalan di dalam rumah. Bila tanya dengan ustaz, katanya ada roh-roh yang tidak tenteram ikut dia balik kongsinya. Pelakon Datin Elvina Muhammad mendedahkan yang dirinya pernah berdepan dengan gangguan mistik ketika kali pertama membintangi filem bergenre seram. Dia juga beberapa kali ditindih sepanjang penggambaran filem Waruga Kutukan Ilmu Hitam walaupun sedang berehat pada waktu siang. Filem itu menjalani penggambaran di Pulau Keri Kelang Selangor. Kita semua tahu yang lokasi penggambaran itu agak keras. Jadi memang ada orang yang memberitahu untuk jaga mulut bila ke sana. Elvina memberitahu yang dia menjaga kelakuan malah tidak banyak bercakap. Namun hujung-hujung dia tetap kena juga. Selain pernah nampak dua orang pada masa yang sama. Elvina jadi shaking dan tak boleh nak teruskan jadi, dia minta berehat sekejap. Perkara itu berlaku pada hari terakhir penggambaran. Bukan itu sahaja. Dia juga banyak kali kena tindih hingga tak boleh bernafas dan nampak seperti bayangan hitam sepanjang penggambaran. Tambah Elvina, sebenarnya bukan dirinya sahaja yang terkena gangguan. Sebaliknya, seluruh warga produksi sehingga membuatkan mereka perlu berehat seketika. Sejak awal lagi, Memang ada satu demi satu kejadian yang berlaku Seolah-olah ada yang tidak benarkan mereka syuting di situ Seperti cermin kereta pecah dan sebagainya Bila jadi begitu, penggambaran terpaksa ditangguhkan seketika Untuk buat doa selamat dan solat hajat Sebab banyak sangat kejadian yang berlaku Malah, dia pernah rasa nak tarik diri Dan takut benda ini kacau hingga ke rumah Tapi, macam mana pun tetap kena teruskan sebab sudah tanda tangan kontrak katanya. Pengalaman seram yang dilalui oleh pelakon popular Syafiq Kyle ketika menjayakan penggambaran untuk filem Sherif dulu memang tak boleh dilupakan oleh beliau. Syafiq pernah menceritakan yang dia ada berdepan dengan perkara mistik ketika sedang menjayakan satu babak dalam filem tersebut. Katanya, dalam babak itu, dia perlu berlakon dalam watak anxiety dan lepas itu, dia akan nampak bayangan lapan orang mayat yang telah dibunuh berada di depannya. Mayat-mayat ini adalah pelakon tambahan yang telah di make up dengan pelbagai efek khas yang memang sepatutnya ada dalam babak itu. Untuk first take, tiada sebarang masalah. Tetapi, pengarah Syafiq Yusof meminta Syafiq untuk melakukan sekali lagi babak itu bagi tujuan untuk backup footage tersebut. Apabila sekali lagi Syafiq melakukan adegan yang sama kali ini, dia terkejut kerana apa yang dia nampak bayangan lapan orang pelakon tambahan tadi pada awalnya telah bertukar dan bertambah menjadi sembilan. Seekor lagi mayat itu berada paling belakang dan tinggi sedikit dari hantu mayat-mayat asal tadi. Syafiq tertunduk dan tidak memandang lagi ke arah itu. Tak habis di situ, satu lagi babak di balai polis di mana Syafiq perlu mengalami pengalaman yang sama. Ada babak dia perlu melalui mayat pelakon-pelakon ini sekali lagi. Dalam masa yang sama, dia ternampak hantu yang sama itu tadi masih tetap ada di belakang pelakon-pelakon tambahan ini ujarnya. Jadi, sentiasalah beringat walau di mana sekalipun kita pergi, terutamanya ke tempat-tempat baru kerana makhluk-makhluk halus ini sentiasa berada di sekeliling kita. Cuma, mata kita sahaja yang tidak dapat melihat mereka. Amalkan surah-surah dan ayat suci dalam Al-Quran sebagai pendinding untuk menghadapi perkara-perkara sebegini. So, itu sahaja konten dari Mr. Letop kali ini. Jika anda belum lagi subscribe, tekan button subscribe dekat bawah tu. Dan jika anda suka dengan video ni, tekan button like dekat tepi tu. Jumpa lagi dengan Mr. Letop, Community dunia hiburan jaga diri assalamualaikum